Hai, assalamualaikum kepada semua followers Inspirasi Rumah Ade. Kami sedang berjalan jalan di dalam Kazan City di Moscow, Rusia. Apa yang anda dapat lihat di sini di belakang saya ataupun di sekeliling saya ini, kebersihan tip top, perfect. Anda boleh lihat sendiri. Alangkah indahnya kalau bandar-bandar di Malaysia juga mempunyai budaya kebersihan begini, terutamanya kepada penguatkuasa-penguatkuasa majlis-majlis daerah, dewan-dewan bandaraya. Ya. Dalam Islam pun kebersihan adalah sunnah. Jadi anda boleh lihat sendiri di belakang saya betapa bersih, indah. Almost perfect. Jadi insyaAllah satu hari nanti mungkin kita akan dapat lihat Kuala Lumpur dan juga bandar-bandar di Malaysia mempunyai kebersihan sebegini. Kazan City, Rusia.